Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Zahir Asna, dalam YouTube channel Zahir Asna. Dalam video kita pada hari ini, kita akan membincangkan tentang kisah kematian ahli The Black Organization. Selalunya, kita dengar Black Organization ni adalah organisasi yang banyak membunuh orang sana-sini lah, banyak merompak lah, banyak menculik lah. Tapi ternyata sebenarnya, dalam The Black Organization sendiri, telah ada beberapa orang daripada ahlinya yang telah pun mati. Jadi, video ini adalah tentang kisah kematian ahli-ahli The Black Organization. Sebelum memulakan perbincangan kita pada hari ini, bagi mereka yang baru pertama kali sampai ke YouTube channel Zahir Asna, jangan lupa untuk menekan butang subscribe di bawah. Saya sedang menuju kepada 10,000 subscribers dalam masa yang terdekat dan impian ini hanya akan jadi kenyataan dengan izin daripada Allah SWT dan dengan bantuan dari anda semua. Dan bagi mereka yang dah lama subscribe, terima kasih saya ucapkan. Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita memulakan perbincangan kita pada hari ini. Watak pertama bagi ahli The Black Organization yang kita semua tahu telah pun mati adalah watak yang mempunyai codename Tequila. Tequila adalah watak yang pertama kali hadir dalam episod yang ke-54 dalam anime series Detective Conan. Watak Tequila merupakan ahli The Black Organization yang berkhidmat di bawah Jin bersama-sama dengan Vodka. Tequila merupakan seorang ahli yang mempunyai kemahiran dalam bidang programming. Tapi sayangnya, Tequila telah pun mati dalam satu kes kejadian letupan bom yang mana sebenarnya bom tersebut bukanlah diletakkan dalam briefcase tersebut untuk Tequila, tetapi Tequila telah pun membawa briefcase itu pada saat itu dan akhirnya Tequila telah pun mati terkorban dalam letupan tersebut, yang mana kita dapat tengok juga dalam episod yang ke-54 dalam anime series Detective Conan. Watak seterusnya bagi ahli The Black Organization yang telah pun mati adalah watak Akemi Miyano, yang mana watak Akemi Miyano merupakan watak yang telah pun mati dalam episod yang ke-128, yang mana punca kematian Akemi Miyano adalah disebabkan oleh ditembak oleh Jin sendiri. Akemi Miyano telah pun mati setelah cuba untuk berunding dengan pihak The Black Organization untuk menarik diri daripada The Black Organization bersama-sama dengan adiknya iaitu Shiho Miyano. Setelah menyelesaikan tugasan yang telah diberikan kepada Akemi Miyano untuk merompak sebanyak 1 bilion yen wang, akhirnya Akemi Miyano yang cuba untuk berunding keluar daripada The Black Organization telah pun mati ditembak oleh Jin dalam episod yang ke-128. Ahli The Black Organization yang seterusnya yang telah pun mati pula adalah watak Atsushi Miyano dan Elina Miyano yang dikenali sebagai The Hell Angel dalam The Black Organization. Atsushi Miyano dan Elina Miyano merupakan ahli The Black Organization yang bertanggungjawab melakukan kajian terhadap satu pil yang telah pun dihasilkan yang diberi nama oleh Elina Miyano dan Atsushi Miyano serta timnya sebagai The Silver Bullet. Namun malang tidak berbau, secara tiba-tiba pada suatu hari semasa sedang melakukan kajian mereka, tiba-tiba kilang yang mereka lakukan kajian tersebut telah pun meletup, mengorbankan nyawa Atsushi Miyano dan juga Elina Miyano. Hal ini kita dapat tengok dalam episod yang ke-129 apabila Haibara menceritakan tentang letupan kilang tersebut kepada Conan Edogawa. Watak seterusnya bagi ahli The Black Organization yang telah pun mati pula adalah watak Pisco. Watak Pisco merupakan ahli The Black Organization yang telah pun lama berkhidmat dalam The Black Organization dan merupakan antara watak senior dalam The Black Organization. Tapi sayangnya, dalam misinya untuk membunuh satu watak yang lain, watak Pisco telah pun tertangkap dengan pihak polis apabila dia telah cuai dalam melakukan pembunuhan tersebut. Dan setelah identitinya terbongkar, maka Jin dengan mendapat arahan daripada The Boss ataupun Anokata sendiri telah menembak Pisco di bahagian kepalanya sekaligus menyebabkan Pisco telah pun mati di tempat tersebut. Watak Pisco juga merupakan watak yang mengetahui identiti sebenar Sherry adalah Ai Haibara. Watak seterusnya bagi ahli The Black Organization yang telah mati pula adalah watak Kichiro Numabuchi, yang mana watak Kichiro Numabuchi merupakan satu ahli The Black Organization yang tidaklah terlalu penting, tapi disebabkan oleh fizikalnya dia telah pun direkrut oleh The Black Organization dalam misi-misi untuk melakukan pembunuhan.
Tapi malangnya, dia tidak menyumbangkan terlalu banyak perkara kepada The Black Organization sehingga akhirnya dia telah dijadikan sebagai bahan uji kaji untuk pil APTX 4869. Dan kemudiannya, sebelum sempat dilakukan uji kaji oleh watak Haibara ke atas Numa Buci ini, dia telah pun berjaya meloloskan diri daripada The Black Organization. Dan setelah melarikan diri daripada The Black Organization, dia telah pun melakukan kes pembunuhan disebabkan oleh dia takut orang tersebut adalah daripada ahli The Black Organization yang cuba untuk menangkap dirinya. Hal ni kita dapat tengok dalam episod yang ke-289 sehinggalah episod yang ke-290, yang mana akhirnya watak Numa Buci ini telah pun ditangkap oleh pihak polis dan telah pun dijatuhkan hukuman oleh pihak mahkamah, iaitu hukuman mati, menyebabkan dia juga adalah antara ahli The Black Organization yang telah pun mati. Ahli The Black Organization yang seterusnya yang kita tahu telah pun mati adalah watak Calvados. Calvados merupakan satu watak yang kita tak tahu banyak sangat tentang dia, namun Calvados merupakan seorang ahli The Black Organization yang secara sukarelanya telah menawarkan diri untuk membantu Vermov untuk menangkap Ai Haibara ataupun Shiho Miano yang mempunyai codename Sherry. Hal ini telah pun berlaku dalam episod yang ke-345 apabila watak Calvados yang membantu Vermov itu telah pun dilumpuhkan oleh Akai Suichi di sebuah pelabuhan. Maka akhirnya, disebabkan tidak mampu untuk melakukan apa-apa lagi, Calvados telah mengambil keputusan untuk mencabut nyawanya sendiri dengan membunuh diri dia menggunakan pistol yang dia ada bersama-sama dengannya, menyebabkan watak Calvados antara watak ahli The Black Organization yang telah pun meninggal dunia, dan punca kematiannya adalah disebabkan oleh membunuh diri setelah dilumpuhkan oleh Akai Suichi. Ahli The Black Organization yang seterusnya yang telah pun mati pula adalah watak Kusuda Rikumichi. Watak Kusuda Rikumichi ni merupakan watak yang tidak mempunyai rank terlalu tinggi kerana dia tidak mempunyai apa-apa codename. Namun, watak Kusuda Rikumichi merupakan watak yang telah dihantar oleh The Black Organization untuk menyiasat tentang kehilangan Kir ataupun Mizuna Shirena yang telah terlibat dengan satu kemalangan. Kematian tentang watak Kusuda Rikumichi ni kita dapat tengok dalam episod yang ke-496 sehingga 497, yang mana Kusuda Rikumichi sendiri juga telah membunuh dirinya sendiri dengan melepaskan tembakan tepat ke arah kepalanya ketika dikejar oleh Akai Suichi. So, Kusuda Rikumichi, punca kematian dia juga adalah disebabkan oleh bunuh diri kerana dikejar oleh Akai Suichi. Macam Calvados tadi, bunuh diri sebab dilumpuhkan oleh Akai Suichi. Dia ni sebab dikejar oleh Akai Suichi, so dia bunuh diri, menjadikan watak Kusuda Rikumichi antara ahli The Black Organization yang telah pun mati. Ahli The Black Organization seterusnya yang telah mati pula adalah Ethan Hondo. Ethan Hondo merupakan salah seorang ahli rasmi dalam The Black Organization. Walaupun sebenarnya watak Ethan Hondo adalah seorang ejen undercover daripada CIA, namun dia tetaplah dikira sebagai member The Black Organization. Sebab itulah saya masukkan juga watak Ethan Hondo dalam video ni, yang mana Ethan Hondo sendiri telah pun mati membunuh diri dia disebabkan oleh dia telah pun kantoi dengan gin dan vodka tentang identitinya sebagai seorang ejen undercover. Ahli The Black Organization seterusnya yang telah pun mati pula adalah watak Scotch. Seperti mana watak Ethan Hondo, watak Scotch juga merupakan seorang ejen undercover daripada PSB yang telah menyelinap masuk ke dalam The Black Organization untuk menyiasat jenayah yang telah dilakukan oleh organisasi tersebut. Namun, malangnya, identiti watak Scotch ini telah pun terbongkar kepada Akai Suichi. Hal ini kita dapat tengok dalam episod yang ke-867. Scotch yang telah pun salah faham dengan watak Akai Suichi telah pun cuba untuk membunuh dirinya sendiri dengan menembak ke arah dadanya sendiri, yang mana dalam poket pada dada dia tu ada phone lah bersama-sama dengan dia untuk dia menghapuskan segala maklumat yang dia ada bersama-sama dengan dirinya. Walaupun Akai Suichi dah cuba untuk menghalang dia daripada membunuh diri, namun sayangnya disebabkan oleh satu kejadian yang tak terduga, akhirnya tembakan tersebut telah pun dilepaskan dan Scotch telah pun mati di hadapan Akai Suichi dan Rei Furuya sendiri, menjadikan
dan Scotch antara ahli The Black Organization yang telah pun mati. Jadi, ahli-ahli The Black Organization yang saya dah bincangkan tadi daripada watak tequila sehinggalah watak Scotch yang telah pun mati merupakan ahli-ahli The Black Organization yang telah pun mati secara kanonnya. Maknanya, kematian bagi watak-watak yang saya dah sebutkan tadi itu ada diceritakan dalam manga kemudian diadaptasikan menjadi anime. Sekarang, masanya untuk kita membincangkan tentang ahli The Black Organization yang telah mati tapi non-canon pula. Non-canon ni part saya ambil daripada movie yang mana watak pertama yang kita tahu yang telah mati adalah dalam movie yang kelima yang mana ahli The Black Organization tersebut bernama Yoshiaki Hara. Yoshiaki Hara ni juga merupakan seorang yang mahir dalam bidang programming dan bidang hacking. Tapi malangnya pada suatu hari Yoshiaki Hara telah cuba untuk hack sistem The Black Organization sendiri. Setelah kantoi dengan Jin, akhirnya Jin sendiri yang telah pergi untuk membunuh Yoshiaki Hara ni. Watak seterusnya yang non-canon pula adalah watak Irish, yang mana watak Irish merupakan ahli The Black Organization yang telah pun mati dalam movie yang ke-13. Watak Irish juga merupakan watak yang mengetahui identiti sebenar Conan Edogawa adalah Shinichi Kudo. Tapi disebabkan oleh watak Irish telah pun gagal dalam usahanya kerana penyamaran dia telah pun terbongkar kepada pihak polis. Akhirnya, Jin telah memberikan arahan kepada Kianti untuk membunuh Irish dan Irish telah pun mati ditembak oleh Kianti sendiri. Watak non-canon seterusnya bagi ahli The Black Organization yang telah pun mati pula adalah watak Masaki Okakura. Watak Masaki Okakura juga merupakan watak yang telah pun hadir dalam movie yang ke-13 yang bertajuk The Raven Chaser. Tak banyak yang kita tahu tentang watak ni. Cubanya watak ni telah pun mati dibunuh oleh seorang penjenayah yang lainnya secara tidak sengaja. So dia punya kematian tu orang kata kebetulan lah, tiba-tiba dia pun mati disebabkan oleh penjenayah tersebut. Watak seterusnya pula yang non-canon adalah watak-watak dalam movie yang ke-20, iaitu movie yang bertajuk The Darkest Nightmare. Macam mana yang kita tahu, movie The Darkest Nightmare ni menceritakan kepada kita tentang Kurosawa yang cuba untuk membongkarkan identiti NOC ataupun non-official cover yang merupakan ejen-ejen undercover daripada bahagian perisik seluruh dunia untuk mengkaji jenayah tentang The Black Organization. Dan ternyata ramai sebenarnya cover dalam W Organization ni, antaranya termasuklah Aquavit yang merupakan Canadian CSIS, dan Aquavit ini telah pun mati dalam movie yang ke-20 ditembak oleh Kianti sendiri. Selain daripada Aquavit, Riesling juga merupakan ahli The Black Organization yang merupakan ejen undercover yang berkhidmat dalam German BND, dan Riesling telah mati dibunuh oleh Jin sendiri. Setelah daripada Riesling, Stoic juga merupakan ahli ejen undercover yang berkhidmat dengan MI6 yang merupakan member The Black Organization juga dan akhirnya telah pun kantoi dan mati dibunuh oleh Khan. Dan akhir sekali, ahli The Black Organization yang telah pun mati dalam movie yang ke-20 yang memberi impak yang besar kepada kita semua sebagai penonton dan juga kepada Detective Boys, Conan Edogawa dan Aihaibara, tak lain tak bukan adalah watak Kurosawa. Kurosawa merupakan ahli The Black Organization yang berkhidmat di bawah RAM secara direct dan mendapat arahan terus daripada RAM. Kurosawa lah watak yang bertanggungjawab membongkarkan identiti ejen-ejen undercover yang saya dah sebutkan sebentar tadi. Namun, Kurosawa telah pun hilang ingatannya dalam usaha untuk mendapatkan nama NOC list tersebut. Setelah hilang ingatan, Detective Boys dan Conan Edogawa lah yang telah menjaga Kurosawa di sebuah taman tema. Dan setelah mendapat semula ingatannya, Kurosawa yang telah pun terhutang budi dengan Detective Boys dan Conan Edogawa akhirnya mengorbankan dirinya sendiri untuk menyelamatkan Detective Boys, Conan Edogawa dan semua pengunjung-pengunjung yang ada di taman tema tersebut. So, watak Kurosawa ni boleh dikatakan antara ahli The Black Organization yang menjadi kegemaran ramailah dalam movie yang ke-20 ni. So, itulah saja perkongsian tentang ahli-ahli The Black Organization yang telah pun mati. Jadi, sekiranya saya ada sebarang kekurangan dalam penyampaian, saya minta maaf. Dan kalau korang ada info-info menarik untuk dikongsikan, boleh je drop dekat ruangan komen di bawah. Sedikit renungan sebelum mengakhiri video saya pada hari ini. Teruskan usahamu untuk mencapai apa yang kau nak capaikan. Walaupun kadang-kadang ada sedikit halangan. Walaupun kadang-kadang ada sedikit perasaan malasnya nak buat. Walaupun kadang-kadang rasa macam nanti dululah, buat lepas ni lah. Tapi jangan berhenti.
buat dan teruskan buat sehingga suatu hari nanti engkau mampu mencapai impianmu. Akhir kalam dari saya, tiada Tuhan selain Allah. Assalamualaikum warahmatullahi.